bernama asal Rosita binti Adil Bakri, merupakan permaisuri kepada Sultan Terengganu. Baginda telah melangsungkan perkahwinan dengan kebawah duli yang maha mulia Sultan Nizan Zainal Abidin pada 28 Mac 1996 dan dikurniakan gelaran yang amat berbahagia Toh Puan Sri Rosita binti Adil Bakri. Pasangan diraja ini dikurniakan 2 putera dan 2 putri. Baginda bergelar kebawah duli yang maha mulia Permaisuri Terengganu, Permaisuri Nur Zahira pada 12 Julai 1998. Baginda kemudiannya telah dilantik menjadi Raja Permaisuri Agong pada 13 Desember 2006 berikutan perlantikan Sultan Mizan sebagai Yang Dipertuan Agong ke-13. Raja Permaisuri Agong, Tuanku Nur Zahirah dianugerahi Anugerah Brand Laureate Royal Quintessential oleh Asia Pacific Brands Foundation.